Sudut Amerika atau American Corner bakal menjadi pusat rujukan utama kepada pelajar dan komuniti setempat memperoleh maklumat berkaitan pembelajaran, penyelidikan dan penerbitan berkaitan negara-negara bersatu khususnya tentang budaya dan nilai-nilai masyarakat di negara Amerika Syarikat. Penubuhan American Corner yang diwujudkan hasil kerjasama antara UMK dan Kedutaan Amerika Syarikat telah disempurnakan perasmiannya oleh Duta Amerika Syarikat ke Malaysia, Kamala Shirin Lakhdir, dan Naib Chancellor UMK, Profesor Datuk Teknologi Nur Azizi Ismail bersempena pelancaran program Beyond the Moon dan program Mytrivolution di Pejabat Perpustakaan dan Pengurusan Ilmu UMK Bacok, Tangoh pada 7 November 2009. American Corner ini merupakan salah satu daripada exchange activity antara US Embassy dengan Universiti Malaysia Kelantan. So kita telah melaksanakan program-program bersama dengan embassy melalui program American Corner ini sejak setahun lepas. So impactnya kepada Universiti Malaysia Kelantan dan juga especially kepada pelajar dan juga pada pensyarah dan juga kepada komuniti ni memang amat tinggilah. Yang mana program-program yang macam English camp mereka challenge. So yang mana pada tahun ni hasil daripada program yang dilaksanakan oleh UMK bersama dengan sekolah-sekolah yang mana kita menjadi mentor, pelajar-pelajar UMK menjadi mentor. Sekolah mana yang menang tu? Sekolah MRSM dan juga Sekolah Mulung. Sekolah Mulung yang menang tu MRSM telah mendapat tempat kedua di peringkat nasional. So impactnya memang tinggi, yang mana kita dapat mencukir bakat-bakat daripada pelajar-pelajar sekolah untuk meminati sains dan teknologi lah. So itu yang kita nak tekankan especially di negeri Kelantan ni. Di dalam aspek bahasa pula program-program English language yang kita laksanakan di sekolah-sekolah melalui motivator-motivator daripada American Corner dan juga daripada pelajar-pelajar UMK sendiri telah memberi impact yang begitu kuat kepada pelajar-pelajar sekolah untuk mereka meminati bercakap dalam bahasa Inggeris ni. So dia amat perlu memandangkan bahawasanya untuk nak motivate pelajar-pelajar sekolah-sekolah ni, especially sekolah rendah dan sekolah menengah untuk cakap bahasa Inggeris ni, kadang-kadang dia memerlukan dorongan dan motivasi yang kuat alhamdulillah hasil daripada kerjasama dengan embassy United States dan juga program American Corner ni, kita telah mendapat tenaga-tenaga pakar profesional untuk motivate pelajar-pelajar sekolah di negeri Kelantan ini untuk meminati dan confident ataupun yakin untuk bercakap dalam bahasa Inggeris. UMK adalah universiti awam kedua yang mempunyai ruang American Corner yang luas dan terbesar di bawah inisiatif projek University for Society oleh UMK dengan kerjasama Kedutaan Amerika Syarikat. Pada majlis itu juga turut berlangsung majlis pelancaran Mytrivolution oleh Kamala Shirin Lakhdir yang menanam pokok sebagai simbolik perasmian projek hijau di bawah program UNIK pemindahan pengetahuan dan transformasi perkhidmatan komuniti melalui program CEO at Fakulti. Melalui program ini, pihak kedutaan menyediakan perkhidmatan dan bahan rujukan berkaitan negara Amerika Syarikat untuk tatapan generasi muda bagi membantu mereka bersedia dengan cabaran masa hadapan khususnya dalam menghadapi ledakan teknologi. Embassy and UMK have been working together for over a decade. So the
in particularly in entrepreneurship and in other programs. And there was a decision that we would like, and we asked and worked with UMK to support an American Corner. And UMK knew they were having the new campus and the new library. And so when the discussion came up, UMK said, we would like you to have the American Corner in the new library. And I think our side, we were very excited to be part of a university because it means a lot of young people. And also university has resources and staff that can expand out the programs that we can offer and that we can work together with. And UMK has been already a great partner with us for over a decade. So we knew many people on the leadership team. And so there was a commitment maybe 2 years ago that to come to this day. And the other thing that was last year, we opened a small American Corner at the campus in Kota Baru. But the hope is that all the students in all three campuses will gain from this experience. And I think all of you saw also UMK is committed to also outreach and benefit with the larger community. And so we also work in SMKs with our English teaching assistants. So already we are working together with UMK to benefit the larger community. And thank you to the Excellency for coming down to launch the American Corner, a bigger one compared to the one that we have at the city campus. We have been working for the past decade, as mentioned, and we want to expand more, to have more activities. And one thing is that other than the English, you know, we have been receiving the English teaching assistant for the school. We are working with the schools as well and to improve the English of our students. But being an entrepreneurship university, I think it is very important for us to expose our students to have a more, you know, what we call it, the world view, a bigger mindset for that, so that they can dream bigger. And we have been organizing programs like Young Innovators. You know, we want to promote innovation, creativity, and things like that to the people, especially the people of Kelantan, because we are in Kelantan. And with that, I think we are at the universities also are planning to send to encourage our students and probably staff as well to go on exchange with the, you know, to the United States. I have studied there. I know that it is a very beautiful country. You know, there's so many things that we can learn, and we are happy to definitely work with the embassy. And we hope that not only our students, our staff, but also the school children and the people in Kelantan to participate and be part of this program. And we had, you know, if you want to learn more about the US history and things like that, we have books, we have equipment and things like that, that they can come here at any time. We encourage people of Kelantan, especially from Bacu, which is very near, come and visit our library.